Tapi kau ingat, janji dengan aku, ustaz aku cakap kalau tengok jangan berkelip. Kau jangan berkelip. Okey, janji janji janji. Okey. Ha. Betul. Ha. Betul apa yang Haikal cakap. Kita memang kena cari dia. Yelah, tahu-tahu dah kena marah kot. Apa salah kita? Ha, weh. Weh. Haiya. Lupa juga. Awak lah agaknya kerja perempuan lain ke apa, dah tak nak kat sana. Bukan saya kerja perempuan lain, awak tu yang tak nak kat saya.